Okay, what's up everyone? Okay, salam satu Malaysia, salam satu Huzaifah Studio. Okay, sebelum saya nak mulakan sesi pada pagi ini, saya nak ucapkan thank you so much kepada semua audien yang follow Huzaifah Studio, sama ada dalam IG, Twitter, Facebook. Kepada semua platform, thank you so much. Tanpa sokongan anda, kami takkan berada di mana kami berada sekarang. Okay, first of all, welcome back to our YouTube channel Huzaifah Studio. Jangan lupa untuk subscribe dan juga like, sebab selepas ni banyak konten-konten yang awesome yang kami akan tunjukkan kepada anda untuk kemudian hari. Okay, hi, nama saya Firas. Saya as a photographer di Huzaifah Studio. Okay, pada hari ini saya akan share kepada anda semua tips ataupun konsep macam mana nak shoot flat-lay. Okay. Pemilihan konsep adalah sangat-sangat penting supaya anda punya packaging tak lari dengan konsep yang apa anda buat. Pemilihan konsep yang pertama yang saya akan share adalah, first of all, you guys kena identify atau mengenal pasti packaging tersebut. Apa difficulty packaging tersebut dan juga apakah warna packaging tersebut supaya waktu anda sesi photoshoot tu sama dengan prop dan juga konsep yang anda akan photoshoot kemudian hari. Okay, next. First kali saya nak tunjukkan konsep. Okay guys, first konsep yang saya akan sharekan kepada anda adalah konsep natural. Konsep natural ni selalunya kita gunakan ataupun kita pakai untuk shoot produk yang seperti kosmetik ataupun yang tidak mengandungi bahan-bahan kimia dan juga ada bahan-bahan organik seperti tumbuh-tumbuhan dan juga buah-buahan. Contohnya kita gunakan prop yang mengenai natural punya material adalah salah satunya adalah daun ataupun bunga. Itu adalah sangat penting sebab kita nak samakan prop anda dan juga prop keliling. Apakah samakan prop pula? Samakan produk anda tu sama dengan prop yang anda guna pakai tu. So make sure dia tak lari jauh. Itu adalah first konsep untuk konsep natural. Okay, saya nak tambah sikit konsep natural ni supaya bila anda gunakan dengan daun ataupun bunga, dia menunjukkan produk anda sangat feminin, segar dan fresh. Okay, kita go for the next concept. The second concept. Okay, the second concept kita adalah warna branding anda. Contohnya kalau kita tengok contoh macam Digi, Maxis, Telkom, mereka semua ada warna branding masing-masing. Contohnya kalau Maxis apa? Merah kan? Okay, kalau Telkom blue, Digi kuning, macam ni baju ni kuning. Okay, so pastikan anda mempunyai warna branding. Warna branding itu adalah sangat penting sebab kita nak kenal pasti apa identiti produk anda. Contohnya adalah produk anda warna purple. Sama ada anda nak gunakan prop yang mengandungi elemen warna purple ataupun sebaliknya. So, itu adalah warna branding anda. Anda memastikan prop yang anda guna tu, prop dia adalah mengandungi warna yang sesuai dengan produk anda. Okay, kita proceed to the third concept. Okay, for the third concept adalah tema kempen anda. Okay, semua tahu setiap kempen tu dia ada tema dia. Okay, selain itu, pemilihan konsep yang tepat akan membantu keberkesanan untuk kita mempromosikan produk anda. Jadi, contohnya produk anda adalah anda memilih kempen Valentine Day. Valentine ni selalunya kalau merah kan. So anda boleh menggunakan konsep Valentine Day tu untuk jadikan kempen untuk menjual produk anda. Contohnya warna merah, anda gunalah warna merah keliling propnya. Okay? Okay, that's all for today. Apa yang saya sharekan tadi semoga dapat bagi manfaat kepada anda semua, dan kepada sesiapa yang nak belajar untuk shoot flat-lay, jangan lupa datang ke Huzaifah Studio sebab kami akan bagi guide macam mana nak shoot flat-lay untuk free consultation. Dan juga kepada anda semua, thank you so much kepada thank you so much kepada anda semua yang tonton Huzaifah punya YouTube channel. Thank you so much. Jangan lupa untuk subscribe dan juga like supaya selepas ni banyak lagi konten-konten yang awesome kami akan share kepada anda supaya dapat bagi manfaat kepada anda semua. Okay, thank you and wait for the next episode. Ciao. Episode. Ciao.